Assalamualaikum pelajar-pelajar Tiga Batuta. Hari ini kita akan sambung pelajaran keempat iaitu pekerjaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unit 1. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengembala kambing. Selepas kematian ibu dan datuknya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal dengan bapa saudaranya yang bernama Abu Talib. Seperti yang ustazah telah ceritakan pada minggu lepas, ibu Nabi Muhammad telah meninggal dunia sewaktu Nabi Muhammad berumur 6 tahun. Kemudian Nabi dijaga oleh datuknya yang bernama Abdul Muttalib. Tetapi pada umur Nabi Muhammad 8 tahun, datuknya pula telah meninggal dunia. Dan semenjak pada hari itu, Nabi Muhammad tinggal bersama bapa saudaranya yang bernama Abu Talib. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekerja mengembala kambing kepunyaan penduduk Mekah. Baginda menerima upah yang mencukupi untuk menampung kehidupan. Unit kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berniaga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke Syam ketika berumur 12 tahun untuk berniaga bersama bapa saudaranya Abu Talib. Kemudian ketika berumur 25 tahun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali lagi pergi ke Syam untuk berniaga di sana. Kali ini baginda menjadi ketua rombongan dengan membawa barang dagangan kepunyaan Khadijah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat hasil yang banyak dalam perniagaan kerana sentiasa mengamalkan sifat jujur, amanah, mesra dan dengan pelanggan. Kerana itulah Nabi Muhammad digelar sebagai Al-Amin, iaitu orang yang jujur dan amanah. Oleh itu, kita semua bolehlah mengamalkan doa supaya dipermudahkan sesuatu urusan, iaitu Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wala tu'asir, itu doa supaya dipermudahkan sesuatu urusan. Kerja rumah kamu, kamu boleh buat muka surat 18 hingga 20. Itu sahaja untuk hari ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.